Okey, sambungan. Buka ini. Buat 4 chain. 1, 2, 3, 4. Tanda. Kemudian 1, 2, 3, 4. Okey, dekat sini 1, 2. Kita skip 2. 1, 2. Yang ketiga ni mula buat AC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, row ni ada 10. Ini satu ni kita skip. Buat 4 chain. Kemudian SC kat sini. 1, buat 4 chain. Okay. Ni selang 2. 1, 2. Yang ketiga mula AC. Ada 10 AC. 2. Ni akan dapat 2. 1, 2. 1, 2. Dua, tiga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, skip 1, 4 chain. 1 AC sini, 4 chain. Okey, selang 2 AC. Yang ketiga mula AC ada 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 1 AC, 4 chain. Selang 2, 1, 2, yang ketiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, skip 1. 4 chain, 1, 2, 3, 4. Buka penanda ini, tanda sini. Okey. 1 chain sini. 4 chain. Sorry, satu AC. Satu AC sini. 1, 2, 3, 4. Okey, selang 2. Macam yang bawah tadi. 1, 2 AC sini. Okey, row ni ada 3. 1, 2, 3. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, ada 7 AC. Skip 1.
buat 4 chain. 4 chain, let's see sini. 4 chain. Okey, teruskan sampai penanda ni. Okey, sampai sini 4 chain. 2 3 4. Tukar penanda. Letak sini. Okey. Sini tadi ada 1 2 3. Di sini 1 1 2 3 4 4. Satu SC sini. 1 2 3 4. Okey. Ini dalam satu lubang ni buat 2. Tadi kita buat satu SC sini. Satu SC, kemudian buat 4 chain. 1 2 3 4. Okey. Nampak? Ini selang ke sini, ini selang ke sini. Sini ada 2. 1 2 3. Okey, SC kat sini. Buat 4 chain. Okey. Skip 2, 1 2 sini. Okey, row ini kita ada 5 tali. 1 2 3 4 5. Sini ada 4 chain. 1 2 3 4. Okey, ulang step ini dekat 4 bucu ni. Okey, saya dah selesai buat sampai hujung ni. Jadi dia ni ada 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Okey. Buka penanda ni. Buat 3 AC. 1 2 3. 3 chain. 1 2 3. Okey. Tarik sikit bagi rapat sini. Buat 2 SC. 1 2. Okey, ni 2 SC. Kemudian ambil dekat belakang tu, ni dekat celah ni yang kita ikat SC satu ni. Nampak dekat celah tu. Kemudian dekat depan ni satu. 1 2 3 4. Okey. Tarik semua keluar. Okey. Kemudian buat 3 SC. 1 2 3. Okey. 3 chain, 1 2 3 chain. Kemudian tarik sikit, buat sini 2 SC. 1 2. Okey. Tarik sikit. Kemudian ambil sini, cucuk kat tengah ni, antara SC, satu SC tu dengan depan ni. Okey, tarik semua keluar. Okey, 1 2, cara dia sama. Lubang yang ketiga ni, lubang bucu, kita buat 1 SC. 1. Kemudian buat 4 chain. 1 2 3 4. Sini 3, 3 sini je bucu 4. Kemudian 1 SC. Kemudian buat macam yang tadi tu. Ni cucuk tengah dia. Ni saya tak tahu ni nama panggilnya apa. Keluarkan semua. Okey. Ni buat 3 SC. 1 2 3.
3 chain, 1, 2, 3. Sama macam ni. 1, 2. Kemudian okey, 1, 2, 3, 4. Tarik semua. Lubang yang last ni buat 3 SC. 1, 2, 3. 1, 2, 3 chain. Kemudian last ni kita buat 3 SC. 1, 2, 3. Okey. Empat ni. 1, 2, 3, 4, 5. Ini bucu. Okey. Selang 2, 1, 2. Sini. 1 SC. Oh, sorry. Okey. Ni skip. Mula 3 SC sini. Ulang macam step pertama tadi. Ni 3 SC. 1, 2, 3. Okey. Buat langkah yang ini sampai habis. Sama je bucu dia. Okey, dah siap sampai hujung ni. Skip 2, 1, 2 ni. 1 chain. Kemudian skip 1. Slip stitch dekat sini. Okey, siap. Bentuk dia akan jadi macam ni. Kemudian kita tekan dia. Tekan spiral ni. Okey, siap. 1 keping. Nanti saya tunjuk macam mana nak cantum. Cantum terus. Okey, terima kasih. Oh, sorry. Tadi saya ada salah cakap. Ini cotton indo, bukan. Sorry ya. Ini polyindon. Tersasul. Okey, terima kasih.